Kau kat mana? Kau nak apa budak aku? Kau nak apa? Eh, tolong. Tolong lepaskan aku. Aku ada duit. Itu yang kau nak kan? Ha? Aku dengar Baharom bagi kau handle projek 7 tu. Bukan tu patut team C ke? Lupa kau memang jenis suka salang kerja orang eh. Bagi aku lah kan, peluang ada je kat mana ni. Siapa cepat, dia dapat lah. Pagi-pagi dah buat penyampah. Kau yang mulakan. Kau dah berlampau, Mal! Wow. Relax. Apa masalah ini? Aku dengan tim aku, usaha siang malam, duduk ofis 24 jam nak dapatkan projek ni. Habis? Aku, tim aku, kau ingat kita orang duduk diam? Eh, kau ingat aku buta? Ingat aku bodoh? Tim, kau buat budak-budak ni macam bala cingkau je. Kau jangan ingat sebab bapak kau ada berjasa dengan Baharom, kau boleh bawa sekuat tingkau kat sini. Aku gunakan kelebihan apa yang aku ada je. Aku dah cukup sabar dengan kau, Mal. Satu hari nanti kau mesti kena. Eh, Jamal. Kau boleh kat sini. Zahid, apa kata awak duduk dulu? Ada perkara saya nak bincang dengan awak berdua. Okey, senang, saya straight forward je. Saya dah semak kedua-dua proposal Zahid dan Jamal untuk projek 13. Sorry Zahid, terus terang saya katakan proposal Jamal, idea dia lagi bagus. Tapi kita profesional, so no hard feeling, okay? Terima kasih Cik Baharom kerana bagi kepercayaan kepada saya. Sekali lagi, terima kasih.
Kalau Cik Baharom bagi projek 13 ni dekat dia, sekarang ni saya nak handle projek apa? Cuba tengok ni. Projek 5. Dengan idea yang awak ada, cuba awak cari jalan macam mana kita nak bangunkan kawasan ni. Cik Baharom, ada sebab kenapa sekarang ni dah projek 13, ni projek 5 Cik Baharom. Dah 3 tahun kita cuba projek 5 ni. Memang mustahil nak bangunkan tempat tu. Sebab saya tahu awak boleh buat lah saya bagi projek-projek mustahil ni. Sayang, ni saya lah. Eh, abang. Senang yang baru nak call. Risau saya tak tak? Abang ni kat mana ni? Maaf ya, sayang. Handphone tu tinggal dekat side. Abang busy sikit lah. Ni pun dapat call kejap, weh. Kerja official macam mana? Okey kan semua, bang? Sayang, abang ada kerja lah. Nanti abang telefon balik, eh. Hati-hati, ya. Bye. Ini je peluang yang kita ada. Aku dah tak tahan lah nak jadi muda lama ni. So, kita angkat dia masa di gas station. Time tu confirm tak siapa perasan yang dia tak datang ofis lama-lama. Kita tak ada nak apa-apakan dia kan? Kita cuma nak takut-takutkan dia je kan? Ya, Qistina, ya. Kita cuma nak takutkan dia je. Tapi kalau Cik Jamal tahu macam mana? Kalau dia dapat lepaskan diri? Sebab itu kita kena jaga dia 24 jam. Kita kena datang ofis juga. Kalau dia report polis, macam mana? Itu aku tak perlu risau, Kis. Aku dengan Mbak dah settlekan semuanya. Alah, Kis. Jangan overthink sangat, boleh tak? Biar kita settle benda ni semua. Kis ikut je apa yang kita buat. Okey? Thank you.
Mal, aku minta maaf. Memang aku nak bagi tahu kat kau pasal plan diorang. Tapi before aku bagi tahu kat kau tu, kau dah gerak pergi awal stesen. Aku memang nak report polis. Tapi dalam keadaan macam ni, aku tak ada saksi. Bukti aku tak ada. Aku takut bila aku buat report, nanti aku yang kena balik. Minta maaf, man. Aku harap kau faham. Boleh saya jumpa Encik Zahid? Oh, Encik Zahid ada meeting dengan Encik Baharom kat dalam. Ini plan yang saya dah buat. Encik Baharom boleh check dulu. Encik, boleh saya bantu? Saya Inspektor Azman dan ini Koper Halim. Boleh saya tahu yang mana satu Encik Zahid? Saya Zahid. Berapa, Encik? Koper. Kenapa ni, Cik? Apa dah jadi sebenarnya ni? Cik Zahid dicaki terlibat dalam kes pembunuhan 3 orang mangsa. Qistina binti Alim, Badrul bin Osman dan Hisham bin Ali pada 2 hari lepas. Senjata yang digunakan merupakan sepucuk pistol telah dijumpai di dalam rumah Encik Zahid pagi tadi. Baharom! Cik Baharom, tolong saya, Cik Baharom! Cik! Bukan saya, Cik! Saya kena merangkap, Cik! Kis, buka mata. Tengok ni. Jamal, aku tahu kau yang bunuh dia, Jamal. Kau takkan terlepas, Jamal. Kau takkan terlepas. To the sound of birds, the tyranny, the violent streets, deprived of all that we're blessed with, and we can't get enough. No, heaven, if you sent us down, so we could build a playground for the sinners to play as saints. You'd be so proud of what we made. I hope you got some beds around. 'Cause you're the only refuge now for every mother, every child, every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire. I trained my luck to know why he's caught in the crossfire. And now I'm here waking up to the sun and the sound of birds. Society's anxiety deprives of all that we're blessed with. We just can't get enough, no.
Heaven if you sent us down, so we could build a playground for the sinners to play as saints. You'd be so proud of what we made. I hope you got some beds around, 'cause you're the only refuge now. For every mother, every child, every brother that's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.